Dahap 5 aja. Beef. Beef. Beef sikit. Biasa. Biasa. Oh, biasa. Sibuk kan sos banyak gila. Ah, semua kan sos banyak gila. Sibuk kan sos banyak gila. Ah, mayonis ya. Ni ni. Sayur si boh. Ni. Tu. Ambil tu 2 gig. Lan. Lan. Nyatang dek. Lan. Ah, ha, cuba berpantun. Pantun betul pas saya baku sami. Ah, saya baku sami tu lagi. Look at this dude. Lagi. Lagi si boh. Lagi. No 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 no. Tak mau lah dia. Aun. Makan burger ke? Makan burger ke? Boleh tak? Ah. Mau ke? Ah, pantun dulu pantun. Lainlah, lainlah. Lebih tepas lagi. Berbang. Okay. Oh, makan ah. Okay. You remember I told you I'm gonna get real ignorant.